رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فأسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يغفر لنا ولكم أجمعين، وكل عام وأنتم بخير. Syekh setelah memulai dengan alhamdulillah dan salawat, kemudian beliau berdoa semoga kita semua amalannya diterima dan semoga kita di setiap waktu di atas kebaikan. Wa abshiru ayyuhal ikhwah, fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul ma jalasa qaumun fi majlis yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum. Dan kabar gembira untuk kita semua karena Nabi SAW bersabda, tidak suatu kaum berkumpul di semua masjid membahas atau membaca Al-Quran illa nazalat alaihimus sakinah, melainkan akan turun kepada mereka ketenangan, wa ghashiyatuhumur rahmah, dan diliputi dengan rahmat Allah, wa haffathumul malaikah, dan diliputi oleh para malaikat, wa dzakarahumullahu fi man indah, dan disebut-sebut di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wan Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, dan Nabi SAW juga bersabda, ala unabbi'ukum bima yukaffiru Allahu bihi al-khataaya, maka kalian aku kasih tahu hal yang dapat menghapuskan dosa-dosa wa yarfa'u bihi ad-darajat, dan dapat mengangkat derajat. Qulna bala ya Rasulullah, kata para sahabat, tentu wahai Rasulullah. Qala isbaghul wudu'i 'ala al-makarih, kata Nabi SAW, maka berwudulah dengan maksimal, wa kathratul khuta ila al-masajid, dan memperbanyak langkah ke masjid, wa intidharus salati ba'da as-salah, dan menunggu satu salat kepada salat yang lainnya. Fadzalikumur ribat, maka itu adalah ribat. Wa qad addaytum salat al-maghrib, dan kalian telah salat maghrib di sini, wa jalastum fi baitillahi jalla wa ala, dan kalian masih duduk di sini, wa tantadhiruna salat al-isha, menunggu salat isya. Fahadha min ar-ribat fi sabilillah, maka ini di antara bentuk ribat, berjaga-jaga di jalan Allah. Wa nahnu fi majlisi dzikri lillahi jalla wa ala, ditambah lagi kita sedang di majelis ilmu. Fa as'alullaha jalla wa ala an yataqabbala minna wa minkum salihal a'mal, maka mudah-mudahan sekali lagi Allah menerima segala amal ibadah kita, wa an yaghfira lana wa lakum ajma'in, dan mengampuni dosa-dosa kita semua. Ayyuhal ikhwatu wal akhawat, para hadirin sekalian, سنأتي بفوائد يسيرة من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. Kami akan sebutkan di antara kisah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم, tak kala Nabi diutus, ودعا الناس إلى الله جل وعلا, dan memulai dakwah beliau. أول من أسلم به من الرجال من هو؟ yang pertama kali masuk Islam dari laki-laki itu siapa? من هو من أول من أسلم من الرجال؟ siapa yang awal laki-laki yang masuk Islam? أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. أبو بكر الصديق أول من أسلم من الرجال. Abu Bakar yang pertama laki-laki yang masuk Islam. فلما أسلم رضي الله عنه وأرضاه, ketika beliau telah masuk Islam, ذهب مباشرة إلى عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه, langsung beliau menemui Utsman bin Affan, ودعاه إلى الإسلام, dan mengajaknya untuk masuk Islam. فأسلم عثمان, maka masuk Islamlah beliau Utsman bin Affan. وذهب إلى عبد الرحمن بن عوف, kemudian menuju habis itu langsung ke Abdurrahman bin Auf, ودعاه إلى الإسلام, dan mengajaknya untuk masuk Islam, فأسلم رضي الله عنه وأرضاه. sehingga beliau pun langsung masuk Islam. وهناك صحابة آخرين, dan juga ada lagi sahabat yang lainnya. فتأملوا أيها الإخوة والأخوات, maka mari perhatikan بأن الصديق رضي الله عنه وأرضاه bahwasanya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu أحب الخير لغيره, beliau ingin sekali kebaikan itu tersebar. فلما أسلم ketika beliau masuk Islam, دعا الناس إلى الله جل وعلا, langsung dakwah beliau. فحسنات عثمان في ميزان الصديق رضي الله عنه وأرضاه, maka pahala yang diraih oleh Utsman didapati juga oleh Abu Bakar. وحسنات عثمان عبد الرحمن بن عوف في ميزان الصديق رضي الله عنه وأرضاه. demikian pula kebaikan atau pahala-pahala yang diraih oleh Abdurrahman bin Auf juga akan didapati oleh Abu Bakar Siddiq. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول, dan Nabi SAW bersabda, من دعا الناس إلى هدى, barang siapa yang berdakwah kepada petunjuk, فله مثل أجر من عمل به, maka dia akan mendapatkan pahala yang semisal dengan yang mengikutinya, من غير أن ينقص من أجرهم شيئا. tanpa dikurangi sedikit pun. فكل واحد منا أيها الإخوة
maka hendaklah setiap kita لا بد أن يكون داعية إلى الله سبحانه وتعالى، harus bisa berdakwah. وليس شرطا أن تكون خطيبا Nggak mesti jadi khotib أو أن تكون محاضرا. atau duduk mengisi kajian. فأنت لما تقول لزوجتك قومي إلى الصلاة Engkau bisa dengan misalnya menyuruh istrimu untuk sholat, فأنت تدعو إلى الله جل وعلا. maka itu bentuk dakwah. ولما أن تقول لابنك هيا بنا إلى الصلاة Demikian pula ketika kita berkata kepada anak kita, ayo sholat, فأنت تدعو إلى الله سبحانه وتعالى. maka itu dakwah. لما أن تقول لابنك الصغير قل بسم الله عند الأكل فأنت تدعو إلى الله جل وعلا. Demikian pula kita mengajarkan anak kita makanlah dengan bismillah, maka itu dapat pahala juga. وهكذا الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. Demikianlah dakwah itu. فهذا بالنسبة للرجال. أما بالنسبة للشبيبة الصغار Itu untuk yang dewasa. Ataupun untuk anak-anak, فأول من أسلم من الصبيان من هو؟ anak yang masuk Islam dari anak-anak siapakah? Itu أجيبوا. siapa yang masuk Islam dari anak-anak yang pertama kali? أحسنتم. علي ابن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه أسلم وعمره Dan 10 umurnya waktu سنوات. itu kapan? 10 tahun. أسلم وهو 10 سنوات. Masih 10 tahun umurnya. وقدم للإسلام الشيء الكثير رضي الله عنه وارضاه. Dan telah menyerahkan, berkorban untuk Islam banyak hal. وأصبح من علماء الصحابة. Dan bahkan termasuk menjadi ulama dari kalangan sahabat. وأحد الخلفاء الأربعة الراشدين رضي الله عنهم أجمعين. Bahkan menjadi khalifah yang keempat. لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة Tak kala Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, من الذي نام في فراش النبي صلى الله عليه وسلم؟ siapa yang di atas kasur Nabi waktu itu? علي ابن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه. وهو ابن كم؟ ابن 23 سنة رضي الله عنه وارضاه. Waktu itu umur beliau 23 tahun. فقدم روحه Maka beliau berkorban dengan فداء للنبي صلى الله عليه وسلم. untuk Nabi, demi Nabi. هكذا الإنسان يحمل هم دين الله جل وعلا. Maka demikianlah bagaimana berkorban untuk agama Allah. وأما الشباب الكبار Adapun anak remaja yang lebih dewasa sedikit, فنذكر مثالين. maka kami akan berikan contoh dua. أما الأول Yang pertama فهو مصعب بن عمير رضي الله عنه وارضاه. yaitu Mus'ab bin Umair. كان شابا مدللا. Beliau masih remaja, كان يلبس أحسن الثياب pakaiannya paling bagus, paling mewah, ويتطيب بأحسن الطيب. parfumnya pun top nomor 1. فلما أسلم رضي الله عنه وأرضاه Ketika beliau masuk Islam, أبت أمه أن تنفق عليه ibunya tidak mau lagi ngasih uang kepadanya. فتغير حاله رضي الله عنه وأرضاه. Maka langsung berubah keadaan Mus'ab. فلبس الثياب الخشنة Pada akhirnya pakai pakaian yang terburuk وكان لا يجد ما يسد جوعته رضي الله عنه وارضاه. dan tidak ada yang dapat menutupi rasa lapar beliau. ولما اشتد الأذى بأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في مكة Ketika gangguan semakin menjadi-jadi di Mekah, خرج مهاجرا من مكة إلى الحبشة. beliau hijrah dari Mekah ke Habasyah. يقول أحد الصحابة فرأيت قدمه تقطر دما رضي الله عنه وارضاه. Aku lihat ini, sebagian sahabat mengatakan tentang Mus'ab, kakinya pecah-pecah berdarah-darah. خرج في سبيل الله سبحانه وتعالى. Karena beliau keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. فلما عاد إلى مكة Ketika balik ke Mekah, أرسله الرسول صلى الله عليه وسلم Nabi SAW utus beliau داعية وسفيرا إلى المدينة النبوية. menjadi utusan dai utusan ke Madinah. ووصل إلى المدينة Sehingga ketika sampai di Madinah, وأخذ يدعو الناس إلى الله جل وعلا beliau berdakwah di sana di Madinah. قبل أن يصل الرسول صلى الله عليه وسلم. Nabi belum hijrah, belum sampai ke Madinah. فدخل الإسلام في بيوت الأنصار رضي الله عنهم وأرضاهم. Maka Islam masuk ke semua rumah-rumah Ansor. يقول الصحابي الجليل أنس رضي الله عنه وأرضاه Seorang sahabat yang bernama Anas radhiyallahu anhu berkata, ما وصل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة tidaklah Nabi sampai ke Madinah إلا وقد دخل الإسلام في بيوت الأنصار. melainkan Islam sudah tersebar di rumah-rumah kaum Ansor. يقول العلماء Ulama mengatakan حسنات الأنصار كلها أعمال الأنصار كلها في ميزان مصعب رضي الله عنه وأرضاه. pahala-pahala yang didapatkan oleh kaum Ansor didapatkan juga oleh Mus'ab bin Umair. وهذا يدل على فضل الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. Ini menunjukkan keutamaan dakwah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. Allah Subhanahu wa taala berfirman, siapakah lagi yang ucapannya paling baik daripada orang yang berdakwah kepada Allah dan beramal saleh. فنقول أيها الإخوة Oleh karena itu saya katakan, لا تكونوا داعية إلا بعد أن تتعلم العلم الشرعي. janganlah berdakwah kecuali sudah berilmu dulu. ونحن في هذا المعهد المبارك وفي هذا المسجد المبارك Dan di masjid ini atau di lembaga pendidikan di sini, هي فرصة عظيمة لطلب العلم. ini kesempatan besar untuk kita menuntut ilmu. أن يتعلم الإنسان اللغة العربية Belajar bahasa Arab, وأن يتعلم وأن يحفظ القرآن menghafal Al-Quran, وأن يتعلم العلوم الشرعية belajar ilmu agama, ليرفع الجهل عن نفسه untuk menghilangkan kebodohan dari diri kita. ثم يدعو الناس إلى الله سبحانه وتعالى. Kemudian juga setelah itu berdakwah, mengajak manusia. وبعض الناس ربما يقول الداعية ما عمل الداعية. Sebagian manusia mungkin bingung dakwah itu seperti apa. ونقول أيها الإخوة الدعوة إلى الله هي مهمة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Ketahuilah dakwah itu adalah suatu perbuatan yang mulia yang dilakukan oleh Nabi SAW. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, inilah jalanku dan mengikuti aku mengajak kepada Allah. وكل الأنبياء دعوا أقوامهم إلى توحيد الله جل وعلا. Dan semua para nabi mengajak untuk bertauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. ولو سألتكم سؤالا أيها الإخوة, Kalau aku bertanya kepada kalian, الرسول صلى الله عليه وسلم Nabi SAW ماذا بلغ عن الله جل وعلا؟ apa yang disampaikan oleh beliau dari Allah? ماذا جاء به؟ Apa yang beliau bawa? أجيبوا. Jawablah. Apa yang beliau bawa? ماذا جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Petunjuk Nabi apa? القرآن. Al-Quran. القرآن هذا أعظم ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Al-Quran adalah petunjuk yang terbesar. وبلغه الرسول صلى الله عليه وسلم إلى الصحابة. Kemudian Nabi sampaikan kepada para والصحابة sahabat. بلغوه إلى من بعدهم. Kemudian para sahabat kepada setelahnya lagi, generasi setelahnya. حتى وصل إلينا في هذا الزمان. Sampai pada saat ini. فنقول الدعوة إلى الله جل وعلا من أعظم الأعمال. Maka kita katakan dakwah itu termasuk amalan yang paling agung. وكما ذكرت أيها الإخوة لا بد أن يحفظ أن يلتحق الإنسان بحلقة تحفيظ القرآن الكريم. Sebagaimana yang sudah saya sampaikan, kita harus menuntut ilmu حتى يكون داعية إلى الله سبحانه وتعالى. sehingga kita bisa berdakwah dengan ilmu. وكذلك أخواتنا النساء. Demikian pula wahai para wanita. فعائشة رضي الله عنها وأرضاها Ketahuilah bahwasanya Aisyah radhiyallahu anha, عالمة في النساء. beliau ulama dari kalangan perempuan, حافظة لأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. menghafal banyak hadis. بل كان الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم Bahkan para sahabat dahulu يرجعون إليها في بعض المسائل selalu merujuk kepada beliau di berbagai macam masalah. لأنهم يعرفون أنها عالمة. Karena para sahabat tahu bahwasanya Aisyah itu seorang ulama besar dari kalangan perempuan. ومن أعظم ما تقوم به المرأة المسلمة في بيتها Dan di antara hal yang sangat agung yang dilakukan oleh أولا seorang perempuan di rumahnya, أن تحسن إلى زوجها untuk berbuat baik kepada أو قبل suaminya. وأن تعبد ربها سبحانه وتعالى Tentu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala lebih utama. وتطيع زوجها Kemudian mentaati suaminya وتحسن في تربية أولادها. dan juga berusaha mendidik baik anak-anaknya. وهذا عمل عظيم أيها الإخوات. Dan ini amalan yang sangat agung wahai para wanita. ولذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم Oleh karena itu Nabi SAW berkata, إذا صلت المرأة خمسها أو فرضها kalau seorang wanita salat 5 waktu yang wajib, وأطاعت زوجها mentaati suaminya وحفظت فرجها dan menjaga kehormatannya, قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. maka dikatakan kepada wanita tersebut, silakan masuk surga lewat pintu mana saja yang kamu mau. فنسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. Semoga kita termasuk penghuni surga. ثم أيها الإخوة Kemudian مما نذكر به فضل حلقات التحفيظ. di antara hal yang perlu kita ingat tentang halaqah tahfidz. يقول النبي صلى الله عليه وسلم Nabi SAW bersabda, اقرأوا القرآن bacalah Al-Quran, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. karena dia akan menjadi pemberi syafaat di hari kiamat طيب untuk pembacanya. لو قيل لنا أيها الإخوة Kalau dikatakan kepada kita, من يحفظ سورة الناس siapa yang dapat menghafal surah An-Nas, سنعطيه دبابا. kami akan kasih dia motor.
هل ستأتون إلى المسجد أم لا؟ Apakah kalian akan semangat datang ke masjid menghafal surah An-Nas? ما رأيكم؟ Bagaimana pendapat kalian? تأتون أو لا تأتون؟ Apakah akan datang atau enggak? كلنا سنأتي. Tentu kita akan datang. الآن لو طيب هذه صورة ماذا؟ صورة واحدة. Ini satu surat, baru satu surat. نأخذ هذا الحديث قبل الأذان. يقول النبي صلى الله عليه وسلم Ingatlah Nabi SAW bersabda للصحابة kepada seorang sahabat, أيكم يحب أن يذهب إلى بطحان واد في المدينة maukah kalian berangkat ke suatu daerah di Madinah فيأخذ ناقة سمينة ناقة بعير الإبل untuk mengambil onta yang sangat mahal, yang paling mahal, يأخذها هدية له diambil gratis, hadiah, من غير إثم ولا قطيعة رحم. bukan karena dosa atau karena memutus silaturahim. هل تحبون ذلك أيها الإخوة؟ Kalian mau itu? ها نعم. فقال الصحابة كلنا يا رسول الله. Tentu kata para sahabat, maka kami mau wahai Rasulullah. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Maka Nabi SAW bersabda, لأن يذهب أحدكم إلى المسجد dengan kalian berangkat ke masjid فيتعلم آية mempelajari satu ayat, خير له من ناقة itu lebih baik daripada onta yang mahal tadi. وآيتين خير من ماذا؟ من ناقتين. 2 ayat lebih baik daripada 2 onta mahal tadi. قل هو الله أحد ناقة الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كم ناقة؟ Dapat 4 onta. 4. Nah. لو قيل لك كم قيمة الناقة؟ Kalau هلا يوجد إبل هنا يا شيخ؟ ibil mau? Ibil naqo wa baqar. البقر بكم البقر؟ سعر البقر Al-Baqarah كم سعر البقر؟ Sapi berapa sapi? Satu sapi. ها كم أنتم ذبحتم؟ 17 million. 17 million. 17 مليون. Nah. لو قيل لك أو أي سورة. إذا حفظت آية والناقة أغلى ثمنا من الناقة أغلى ثمنا من البقر. Dan onta lebih mahal daripada sapi. لو قيل لك Kalau dikatakan kepada Anda, إذا حفظت قل هو الله أحد kalau antum mau hafal Qul huwallahu ahad satu ayat itu, سنعطيك 15 مليون. kami akan kasih 15 juta itu kepada Allahu Samad satu ayat. 15 مليون. Allahu Samad tambah lagi 15 juta. لم يلد ولم يولد 15 مليون. Lam yalid wa lam yulad 15 juta lagi, tambah lagi. ولم يكن له كفوا أحد 15 مليون. Wa lam yakul lahu kufuwan 15 juta lagi yang lain. 60 مليون. Jadi banyak. Jadi 60 juta. صورة واحدة أيها الإخوة. Satu surat dapat 60 juta. ومع ذلك Bersama dengan itu, ربما الإنسان يقول لا أريد. tapi kebanyakan bisa jadi orang malah bilang kada mau. أتدرون لماذا؟ Tahu nggak kenapa? لماذا؟ Kenapa? لماذا؟ أجيبوا. لماذا الإنسان ما يريد؟ Kenapa kok ada orang yang nggak mau? نحن أيها الإخوة Kita ini لو علمنا أن البقر هنا كلنا سنأتي لأننا نرى الجائزة بأعيننا. Kalau hadiahnya memang ready, maka kita akan semangat datang ke sini menghafal satu ayat tersebut. أما الجزاء لك وأنت تحفظ القرآن فهو عند الله سبحانه Adapun وتعالى. yang hakikatnya kita menghafal Quran, balasannya dari Allah Subhanahu wa taala langsung. ولذلك نقول أيها الإخوة Oleh karena itu kita katakan, وأيتها الأخوات dan juga wahai para wanita, الأجر هو عند الله سبحانه وتعالى. harapkanlah pahala dari Allah Subhanahu wa taala. إن الذين يتلون كتاب الله Sesungguhnya orang yang membaca Al-Quran وأقاموا الصلاة dan menegakkan salat, وآتوا الزكاة menunaikan zakat, لهم أجرهم عند ربهم mereka akan dapat pahala dari ولا Allah خوف عليهم ولا هم يحزنون. dan tidak akan ada rasa takut dan rasa sedih. هذا ثواب الأجر. Ini pahalanya. والنبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول؟ Dan Nabi SAW apa yang beliau katakan? اقرأوا القرآن Bacalah Al-Quran. فبكل حرف حسنة Satu huruf yang dibaca dapat satu pahala, والحسنة بعشر أمثالها dan satu pahala yang dilipat jadi 10. والله يضاعف لمن يشاء. Allah melipat gandakan semau Allah. Bagi Allah mau. النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر Dalam hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, يقال لحافظ القرآن أو لقارئ القرآن beliau sampaikan kepada yang menghafal atau membaca Al-Quran, اقرأ bacalah Al-Quran وارتق في الجنة dan engkau tinggi di surga. فإن منزلتك عند آخر آية تحفظها. Sesungguhnya kedudukanmu di surga sesuai dengan yang akhir ayat yang kau baca.
ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم Oleh karena itu Nabi SAW لما قتل أصحابه 70 من أصحابه في معركة أحد ketika 70 sahabat meninggal di perang Uhud, كان يسأل سؤالا فيقول mereka bertanya suatu pertanyaan أيهم أكثر حفظا للقرآن dan ditanya mana yang paling banyak hafal Quran. ثم يقدمه في القبر عليه الصلاة والسلام. Kemudian itulah yang lebih Nabi utamakan dalam yang pemakaman. وهذا يدل على فضل حفظة كتاب الله جل Ini وعلا. menunjukkan pentingnya atau keutamaan orang yang menghafal Al-Quran. بل جاء في بعض الأحاديث Bahkan di hadis yang lain أن الأرض لا تأكل حفظة القرآن bahwasanya jenazah tidak akan hancur bagi penghafal العاملين به Quran, الذين يعملون yang بالقرآن. mengamalkan Al-Quran juga. طيب يؤذن الشيخ بعد أن نكمل قليلا ثم Nah, يؤذن. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نكمل قليلا ثم ننصرف بإذن الله سبحانه وتعالى. نقول أيها الإخوة، وقد أخذنا فضل الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وأن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام هم دعاة إلى الله سبحانه وتعالى. نعم. Taib, Syekh menyampaikan tadi, kita sudah menyampaikan kata beliau tentang keutamaan berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala termasuk di antara tugas para nabi dan para rasul. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا. Sesungguhnya para nabi itu tidaklah mewarisi dirham dan juga dinar. وإنما ورثوا العلم. Akan tapi yang diwarisi oleh para nabi itu adalah ilmu. فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. Siapa orang yang mengambil bagian dari ilmu tersebut, maka dia mengambil bagian yang telah banyak. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا للجنة. Nabi SAW mengatakan, siapa orang yang berjalan menempuh sebuah jalan untuk mencari ilmu agama, maka Allah akan mudahkan baginya jalan menuju surga. والله جل وعلا يقول على لسان رسوله قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah wa ma ala basiratin, dan katakanlah wahai Muhammad, aku berdakwah kepada Allah di atas ilmu, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, dan bersamaku orang-orang yang mengikutiku. Wallahu jalla wa ala athna ala ahli ilmi fil Quran. Dan Allah Subhanahu wa taala memuji para ulama ahli ilmu di dalam Al-Qur'an. Faqala innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan, hanya saja orang yang takut kepada Allah itu adalah para ulama. Wa naqulu ayyuha al-ikhwah, innal insana ash-shabab al-an hiya fursah hadha al-ma'had wa في هذا المسجد فرصة عظيمة أيها الإخوة أن نتعلم العلم الشرعي. Dan ikhwan fiddin, bahwasanya kesempatan ini, yaitu di masa-masa muda seperti ini, adalah kesempatan yang baik sekali untuk menuntut ilmu agama. وأن يلتحقوا بكتاب الله بحلقات تحفيظ كتاب الله جل وعلا. Dan mereka ikut di dalam tahfidul Quran, halaqah menghafal Al-Quran. ونقول أيها الإخوة إن طلب العلم من أعظم العبادات عند الله سبحانه وتعالى. Dan kami katakan bahwasanya menuntut ilmu agama itu adalah seagung-agungnya ibadah, di antara seagung-agungnya ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. فالله أيها الإخوة في الالتحاق بمثل هذا المعهد المبارك. Maka ayo ikhwah, bersegeralah untuk ikut bergabung dan berpartisipasi di dalam lembaga pendidikan atau semisal mahat yang mudah-mudahan diberkahi oleh Allah ini. وربما أن الأب محتاج إلى الابن محتاج إليه في العمل. Dan mungkin saja seorang itu membutuhkan ilmu di dalam beramal. فيرسله إلى هذا المعهد. Maka seorang orang tua itu terkadang mengirimkan anaknya ke mahat ini, misalkan. فيرزقه الله سبحانه وتعالى بسبب طلب ولده للعلم. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki melalui dari anaknya ini tadi. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
telah datang seorang laki-laki kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, يشتكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم mengadu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. وقال يا رسول الله Dia berkata, wahai Rasulullah, إني أخرج لأحتطب وأبحث عن الرزق aku keluar untuk mencari rezeki, وإن هذا أخي يجلس عندك في مسجدك في حلقة العلم. dan saudaraku ini dia duduk di majelis ilmu, di halaqah ilmu. يعني أنا أعمل وهو جالس. Yaitu dia satunya itu bekerja, yang satunya duduk di majelis ilmu. يريد من الأخ هذا أن يخرج معه كذلك في طلب الرزق. Dan dia menginginkan dengan saudaranya ini agar bersama-sama keluar untuk mencari rezeki juga. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, لعلك ترزق به. bisa jadi engkau itu diberikan rezeki gara-gara yang duduk menuntut ilmu ini. لعلك ترزق به. Bisa jadi engkau diberikan rezeki gara-gara temanmu yang لعلك menuntut ترزق ilmu. به. Bisa jadi engkau diberikan rezeki oleh gara-gara saudaramu ini yang menuntut ilmu. ما معنى هذا أيها الإخوة؟ Apa maksudnya ini, wahai saudara-saudaraku? ما معنى؟ ماذا فهمتم منه؟ Apa yang kalian pahami terhadap من hadis يجيبني؟ ini? Siapa yang bisa menjawab? ماذا فهمتم من هذا الحديث؟ Apa yang kalian bisa pahami dari hadis ini? يعني أن طلب العلم سبب من أسباب ماذا؟ من أسباب الرزق. Bahwasanya menuntut ilmu adalah di antara sebab-sebab dari lancarnya rezeki. ولذا Oleh sebab itu, نقول أيها الإخوة maka kami katakan, wahai saudaraku, إذا أنت لا تستطيع أن تأتي إلى المسجد apabila kalian tidak mampu untuk datang ke masjid وأنت تعلم لأنك قد كبرت dan engkau tidak mampu dan engkau tahu bahwasanya engkau ini misalkan sudah tua, فأرسل الابن أو البنت maka kirimlah anak laki-lakimu atau perempuanmu ليتعلموا القرآن والعلم agar mereka bisa belajar ilmu agama. وأبشر أيها الأب المبارك. Dan berikanlah kabar gembira, wahai orang tua. جاء في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما معناه Datang sebuah hadis yang maknanya يؤتى يوم القيامة بالأب والأم akan didatangkan pada hari kiamat kepada ayah atau ibu, فيوضع فوق رؤوسهما تاج الكرامة maka akan ditaruh di atas kedua kepalanya itu semacam mahkota. وهذا التاج خير من الدنيا وما فيها. Dan mahkota ini lebih baik daripada dunia dan seisinya. فيقولون يا ربي لما كسيتنا هذا التاج لما أعطيتنا هذا التاج. Maka orang tua ini akan mengatakan, wahai Rabbku, kenapa engkau memasangkan ini di atas kepalaku? فيقال بتعليمكما ولدكما القرآن. Ini disebabkan oleh kalian mengajarkan anak-anak kalian Al-Quran dan ilmu. وهذا فضل عظيم من الله سبحانه وتعالى. Maka ini termasuk keutamaan yang agung dari Allah Subhanahu wa taala. ونقول أيها الشباب الصغار الآن. Dan kami katakan kepada wahai anak-anak yang muda, remaja, من أشهر الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم تلقيا للقرآن من النبي صلى الله عليه وسلم. Dan di antara termasuk apa yang dilakukan oleh para sahabat, mereka langsung mengambil ilmu Al-Quran dari Nabi SAW. هو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. Dan adalah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu, الذي حفظ 70 سورة من فم الرسول صلى الله عليه وسلم. yang mana dia telah menghafal 70 surat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم. Dan Nabi SAW mengatakan, من أحب أن يقرأ القرآن غضا طريا كما أنزل فليقرأه. نعم تفضل. sebagai barang siapa yang ingin membaca Al-Quran yang diturunkan kepada dirinya, فليقرأه على قراءة ابن أم عبد. maka membacalah sesuai dengan qiraahnya Ibnu Mas'ud. ابن مسعود. ومن الشباب الذين طلبوا العلم وهم صغار من الصحابة عبد الله ابن من؟ عباس رضي الله عنه وارضاه. Dan di antara penuntut ilmu yang masih muda ketika itu adalah Abdullah bin Abbas. لما مات الرسول صلى الله عليه وسلم وعمره 13 سنة. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, maka beliau berumur 13 tahun ketika itu. ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم. Maka Nabi SAW berdakwah, اللهم فقهه في الدين.
نعم. Ya Allah, fakihkan kepadanya agama, وعلمه التأويل. dan pahamkan dia kepada tafsir Al-Quran. فأصبح عالما وحبرا للأمة رضي الله عنه وارضاه. Maka menjadilah dia orang yang sangat faham terhadap Al-Quran. ومن الشباب ونختم بهم أيها الإخوة، ومن الشباب الذين حرصوا على تعلم العلم من النبي صلى الله عليه وسلم Dan di antara pemuda yang sangat bersemangat di dalam mempelajari Al-Quran, معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه adalah Muadz bin Jabal radhiyallahu taala anhu, الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم yang mana Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, أعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ بن جبل. orang yang paling mengetahui tentang perkara halal dan haram itu adalah Muadz bin Jabal رضي الله عنهم أجمعين. radhiyallahu taala anhum ajma'in. ونختم بقصة أيها الإخوة. Dan kami akan menutup dengan sebuah kisah, wahai saudara-saudaraku. جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بن كعب رضي الله عنه وأرضاه. Rasul sallallahu alaihi wasallam suatu ketika pernah datang kepada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu taala anhu. لهم فقال يا أبي. Maka Rasul SAW mengatakan, wahai Ubay, إن الله sesungguhnya Allah أمرني أن أقرأ عليك سورة البينة. Sesungguhnya Allah telah memerintahkan kepada diriku untuk membacakan kepadamu surah Al-Bayyinah. فقال أبي رضي الله عنه وأرضاه. Maka Ubay berkata, يا رسول الله. wahai Rasulullah, الله سماني باسمي لك. apakah Allah menamakan diriku, menyebut namaku melalui dirimu? فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم. Maka Nabi SAW mengatakan betul. فبكى رضي الله عنه وأرضاه. Maka beliau pun menangis radhiyallahu أن taala الله جل وعلا bahwasanya Allah Subhanahu wa taala قال للنبي صلى الله عليه وسلم berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, اقرأ على أبي سورة كذا وكذا. bacalah kepada Ubay surat ini dan itu. لماذا أيها الإخوة؟ Kenapa wahai saudara-saudaraku? لأنه كان أقرأ الصحابة رضي الله عنه وأرضاه. Karena dia adalah orang yang paling pandai paham terhadap Al-Quran di antara para sahabat. وهذا فضل من الله سبحانه وتعالى لأبي. Dan ini adalah keutamaan yang Allah berikan kepada Ubay. وأبي نختم بها. أبي رضي الله عنه وأرضاه قال له النبي صلى الله عليه وسلم. Dan Nabi SAW berkata untuk Ubay bin Ka'ab ini, يا أبي. wahai Ubay, ما أعظم سورة في كتاب الله. apa surah yang paling agung di dalam Al-Quran? ما أعظم آية في كتاب الله. Apa ayat yang paling agung di dalam Al-Quran Karim? ماذا تجيبون؟ Apa yang bisa kalian jawab? أجيبوا. ما أعظم آية في كتاب الله. Apa ayat yang paling agung di dalam Al-Quran? Jawablah. آية الكرسي. أحسنتم. نعم. آية الكرسي. فقال أبي رضي الله عنه وأرضاه. Maka Ubay mengatakan, الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. آية الكرسي. Maka Ubay membaca ayat kursi dari awal sampai selesainya. فضرب النبي صلى الله عليه وسلم على صدره على صدر أبي. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam menepukkan tangannya kepada dada Ubay. فقال ليهنك العلم أبا المنذر. Mudah-mudahan Allah memberikan kepadamu atau memberikan petunjuk atau memberikan ilmu kepadamu wahai Abul Munzir. فنقول أيها الإخوة ونختم الله الله. Maka kami katakan wahai saudara-saudaraku, demi Allah, في الحفاظ على الصلاة. untuk menjaga salat. ثم أن نتواصى بالحق. Dan kita agar saling berwasiat kepada kebenaran. وأن نصبر على ذلك. Dan kita bersabar di atas kebenaran. وأن يدعو بعضنا بعضا أيها الإخوة. Dan kita saling mengajak diri kita dengan masing-masing dari kita mengajak kepada kebaikan. وأن يجاهد الإنسان نفسه على البقاء في بيت الله. Dan kita bersungguh-sungguh bermujahadah kepada diri kita untuk tetap terus-menerus di masjid Allah. لأن الناس فتنتهم هذه الجوالات وأخذت الأوقات. Karena manusia sekarang itu banyak terfitnah dengan semacam telepon genggam dan yang lain sebagainya dari teknologi. فيجلس الإنسان على جواله أكثر مما يجلس على القرآن. Maka dia bertahan dengan handphonenya misalkan lebih banyak daripada dia duduk di dalam masjid. ولو بقي الليل كله على الجوال لم يمل. Bisa jadi dia sepanjang malam itu tidak tidur malah gara-gara HP-nya. أما بين المغرب والعشاء في حلقة تحفيظ فيقول طويلة. Adapun antara maghrib dan isya halaqah tahfidz ada yang mengatakan itu sangat lama waktunya. وهذا من الشيطان أيها الإخوة. Maka ini di antara tipu daya syaitan.
فأسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima diri antara amal kita yang saleh, وأن يجعلنا من حفظة كتابه dan Allah menjadikan kita termasuk orang-orang yang menghafal Al-Qur'an العاملين به. dan orang-orang yang mengamalkan isi dari Al-Qur'an. أسأل الله جل وعلا أن يجعل القرآن شفيعا لنا يوم القيامة. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah menjadikan Al-Qur'an itu sebagai pemberi syafaat kita nanti di hari وأن kiamat. يجعلنا ممن يقال له اقرأ وارتق في درجات الجنة. Dan mudah-mudahan kita termasuk orang yang nanti akan dikatakan kepada kita, bacalah dan naiklah engkau derajat di surga kelak. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مما يدعون إلى سبيلك بالحكمة والموعظة الحسنة. اللهم اجعلنا مما يدعون إلى سبيلك بالحكمة والموعظة الحسنة. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا ذا الجلال والإكرام. شكر الله لكم على طيب استماعكم وحسن إنصاتكم، ونراكم بإذن الله جل وعلا في لقاءات قادمة. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Syekh mengucapkan terima kasih kepada baiknya perhatian pian-pian seluruhnya di dalam muhadharah yang singkat ini. Mudah-mudahan Syekh berharap bisa bertemu lagi di lain waktu, di lain kesempatan, dan Syekh menutup dengan bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Syekh. Ya Syekhna barakallahu. طبعا جاء في الحديث أن الذي يحفظ القرآن ويعمل به. Di dalam hadis itu disebutkan orang yang menghafal Quran dan yang mengamalkannya. هذه النقطة الأولى. فأولا نقول، maka yang pertama akan kita sampaikan, الإنسان يؤجر على الإتيان إلى حلقات تحفيظ القرآن الكريم. Yang pertama, seorang itu akan diberikan ganjaran sesuai dengan apa yang usaha dia untuk mendatangi halaqah tahfidz untuk menghafal Al-Quran. Yang pertama, seorang itu, kata Syekh tadi, akan tetap diberikan ganjaran sesuai dengan usaha dia untuk mendatangkan anaknya di dalam halaqah tahfidz. ويؤجر على تلاوة القرآن. Dan seorang itu akan diberikan ganjaran sesuai dengan apa yang dia baca dari Al-Quran. ويؤجر على الجلوس في المسجد. Dan seorang itu akan diberikan ganjaran sesuai dengan duduknya dia di dalam majelis untuk menghafal Al-Quran. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما جلس قوم في مجلس يتلون كتاب الله. Dan Nabi SAW mengatakan tidaklah suatu kaum itu duduk di dalam majelis untuk membaca kitab Allah ويتدارسونه فيما بينهم. dan mereka mempelajarinya di antara mereka, إلا نزلت عليهم السكينة. kecuali akan turun kepada mereka ketenangan, وغشيتهم الرحمة. dan akan diliputi rahmat, وحفتهم الملائكة. dan akan diliputi sayap-sayap para malaikat. وذكرهم الله في من عنده. Dan Allah akan Subhanahu wa taala akan menyebut mereka di sisinya. والحديث كثيرة في ذلك. هذا بالنسبة لماذا؟ فالإنسان أيها الإخوة يؤجر على هذا الأمر، ولذلك إذا حفظ سورة الإخلاص فهو يؤجر على حفظها. Oleh sebab itu, seorang apabila menghafal surah Al-Ikhlas misalnya, maka dia akan dibalas, diganjar sesuai dengan apa yang dia hafal. ولكن أيها الإخوة، akan tetapi wahai saudara-saudaraku, أعظم هدف لحفظ القرآن هو أن تعمل بالقرآن. tujuan yang paling agung dari menghafal Al-Quran itu adalah mengamalkan isi Al-Quran. فكلنا يحفظ سورة الماعون. Setiap dari kita misalkan menghafal surah Al-Ma'un. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع ولا يحض على فويل لمن؟ للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. من حفظ هذه السورة وقرأها يؤجر على قراءتها وعلى حفظها. Maka siapa orang yang menghafal dan membaca ayat ini, dia akan diganjar sesuai dengan pahala hafalannya dan pahala membacanya. Dia akan diganjar dengan hal tersebut. لكنه إذا لم يصلي وكان من الساهين، akan tapi apabila dia tidak salat, فهو لم يعمل بالقرآن، maka dia pada hakikatnya tidak beramal dengan isi Al-Quran. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Maka celakalah bagi orang salat yang mereka itu lalai di dalam salatnya. ولذلك أيها الإخوة والأخوات، oleh sebab itu wahai saudara-saudaraku,
أعظم شيء تميز به الصحابة hal yang terbesar yang membedakan para sahabat وهو العمل بالقرآن adalah mereka itu beramal dengan Al-Quran. عائشة رضي الله عنها وارضاها ماذا تقول عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ Aisyah radhiyallahu taala anhu, apa yang beliau katakan kepada Nabi SAW? كان خلقه القرآن. Adalah akhlaknya Nabi SAW itu Al-Quran. ما معنى ذلك؟ Apa makna hal tersebut? يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم يطبق جميع ما في القرآن من أحكام الشريعة. Maksudnya adalah bahwasanya Nabi SAW itu mempraktekkan seluruh makna-makna dari Al-Quran. ولذلك المسلم يجتهد في العمل بالقرآن. Oleh sebab itu seorang muslim itu harus untuk bersungguh-sungguh di dalam mengamalkan Al-Quran. حتى ينال الأجر الكامل يوم القيامة. Sampai dia betul-betul mendapatkan pahala yang sempurna nanti di hari kiamat. هذه يكفينا إن شاء الله. Maka inilah jawabannya. الجواب. في شيء. ما طريقة أسهل لحفظ القرآن؟ نعم. الطرق كثيرة. الطرق كثيرة لحفظ القرآن الكريم. Jalan-jalan untuk menghafal Al-Quran itu sangat banyak. لكن akan tetapi yang paling pertama, إذا أردت أن تحفظ سورة apabila engkau ingin menghafal sebuah surah, الناس، misalkan surah An-Nas, مثال، فأنت لابد أن تقرأ بعينك، تقرأ بالنظر. Engkau harus membacanya, berusaha melihatnya juga dengan matamu. طبعا الأصل أنك تأتي إلى الشيخ. Yang paling asal adalah engkau datang kepada seorang guru menghafalnya. فهو يقرئك الصورة. Maka dia akan lebih mendekatkan dirimu kepada pemahaman, kepada kemudahan untuk menghafal hal tersebut. فيقول قل أعوذ برب الناس. Maka syekh itu akan mengatakan qul a'udzu birabbin nas, atau seorang itu akan mengatakan qul a'udzu birabbin nas. ثم تكرر بعد ذلك تكرار. Kemudian dia mengulang-ulang setelah itu. والتكرار هو الذي يثبت ماذا؟ الحفظ. Dan pengulangan itu yang akan menguatkan hafalan. لكن تأخذها آية قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس. طبعا هي صورة مختصرة، لكن سأتيكم بمثال آخر. Akan tetapi engkau mengambilnya ayat per ayat dan engkau mengulanginya. مثلا contoh yang آية الدين. Ayat di dalam tentang hutang. هي آية طويلة في القرآن. Di dalam sebuah ayat yang panjang di dalam Al-Quran. فتريد أن تحفظها. Dan engkau ingin menghafalnya, ayat yang panjang tersebut. كيف تحفظها؟ Maka bagaimana cara menghafalmu? تفتح المصحف. Maka engkau buka mushaf. وتقرأ على الشيخ. Dan engkau membaca di hadapan guru. ويصحح لك. Dan dia akan membenarkan. ثم تريد أن تحفظ في البيت. Dan kemudian kalau engkau menginginkan menghafalnya di rumah, اسمع لقارئ آخر. maka engkau bisa mendengarkan qari yang lain. مرة ومرتين وثلاث وأربع. Berulang kali, 2, 3, 4 kali. ثم بعد ذلك تفتح المصحف. Kemudian setelah itu engkau buka mushaf lagi. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. الآية يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بالدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. إلى أجل مسمى فاكتبوه. طيب هذا جزء من الآية. Maka ini bagian dari ayat. فتقرأه مرة ومرتين وثلاث وأربع وعشر مرات بعينك. Maka engkau baca ayat ini dengan sambil melihatnya berulang-ulang kali. ثم تقفل المصحف. Kemudian engkau tutup mushaf itu lagi. وتبدأ تتذكر ماذا؟ ما حفظت. Dan engkau mulai akan mengingat-ingat apa yang sudah engkau baca dengan matamu tadi. فتقول يا أيها الذين آمنوا. Maka engkau akan mengucapkan pelan-pelan ya ayyuhalladzina amanu, semisal. فنسيت ما بعدها. Mungkin engkau akan lupa apa yang setelahnya. فتفتح المصحف. Maka engkau buka lagi mushaf. ثم تعيد النظر مرة أخرى. Kemudian engkau ulangi lagi melihat ayat tersebut. وهكذا. Dan demikianlah حتى تحفظ. ونقول sampai engkau betul-betul menghafal seluruhnya. ونقول أيها الإخوة. Dan kami akan katakan wahai saudara-saudaraku. الذاكرة إذا تعودت على القرآن فإنها يسهل عليها حفظ القرآن. Seorang itu apabila dia berusaha untuk terus menghafal Al-Quran, maka akan mudah baginya untuk menghafalnya.
ولقد يسرنا القرآن للذكر dan sungguh Al-Quran itu telah dimudahkan untuk dihafal, diingat. فهل من مدكر كما قال الله جل وعلا. نعم فهل من مدكر الآية ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Dan sungguh Al-Quran itu telah kami mudahkan untuk menghafalnya. أن الله ميسر لحفظ القرآن ميسر. Karena Allah Subhanahu wa taala memudahkan bagi orang yang ingin menghafal Al-Quran. الأمر الذي كذلك نوصي به كثرة الدعاء لله جل وعلا أن يعينك على الحفظ. Dan hal yang lain lagi yang akan membantumu adalah banyak-banyak berdoa agar engkau dimudahkan untuk menghafal ayat Al-Quran tersebut. والله جل وعلا سيعينك. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan bimbingan kepada dirimu, menolong dirimu. طيب أولا الفقر من الله جل وعلا. Yang pertama terkait dengan kefakiran itu adalah وهو Allah. الذي قسم الأرزاق بين العباد. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang membagi-bagikan rezeki kepada para hambanya. هل هناك أحد أعظم منزلة من النبي صلى الله عليه وسلم؟ Apakah di sana ada yang lebih tinggi kedudukannya, lebih agung kedudukannya daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam? كان فقيرا عليه الصلاة والسلام. Adalah Nabi SAW dahulu fakir. كان يمكث الشهر والشهرين والثلاثة ما أوقد في بيته النار عليه الصلاة والسلام. Adalah Nabi SAW dahulu sebulan, 2 bulan, 3 bulan di dalam dapurnya beliau itu tidak dipanaskan apapun. فقيل ما تأكلون يا عائشة يا خالة في الحديث ماذا تأكلون؟ Apa yang kau makan? قالت الماء والتمر. الماء والتمر. Yang aku makan adalah, kata Aisyah, adalah hanya minum air dan kurma saja. بل كثير من الصحابة كانوا فقراء. Bahkan kebanyakan para sahabat itu adalah dahulunya fuqara. أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه ماذا يقول؟ Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, apa yang dia katakan? وكان من أهل الصفة الذين يسكنون في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. Bahkan beliau Abu Hurairah adalah ahlu suffah yang beliau itu tinggal di masjid, pelataran masjid. يقول كان يخشى علي من شدة الجوع يعني يسقط على الأرض مغشيا عليه. Bahkan dulu dia pernah mengatakan hampir saja aku ini pingsan karena saking laparnya. فيأتي الرجل يقرأ علي يظن أنني مجنون. Bahkan datang seorang menyangka bahwasanya aku ini sudah gila. ويقول والله ليس بي إلا الجوع. Dan dia mengatakan, Abu Hurairah, tidak ada kepada diriku kecuali hanya kelaparan sangat. وأحد الصحابة نسيت اسمه الآن لما ابن 7 سنوات قال فأميت قومي يعني أصبح إماما عند قومه. Ada seorang sahabat yang menjadi imam di kaumnya. وكان لا يجد ما يستر حتى سوءته. Bahkan dia pernah tidak mendapatkan. فكان إذا سجد انكشف فخذه. Maka ketika sampai dia itu pernah sujud, terbuka bagian kakinya. فقالت امرأة من النساء استروا سوءة إمامكم. Maka salah seorang wanita pernah mengatakan, tolonglah tutup aurat imam kalian itu. فشروا لي ثوبا اشتروا له ثوبا. Maka mereka membelikanku sebuah pakaian. قال فما فرحت بشيء بعد الإسلام بمثل هذا الثوب. Maka tidaklah aku pernah lebih bahagia ketika masuk ke dalam Islam kecuali ketika dibelikan semisal baju ini. وما يضر الإنسان أيها الإخوة أنه فقير في الدنيا. Dan apa yang membahayakan seorang manusia itu apabila dia fakir di dunia? والفقراء يدخلون الجنة قبل الأغنياء ب500 سنة. Padahal seorang fakir itu dia masuk ke dalam surga 500 tahun sebelum orang-orang kaya. ونقول أيها الإخوة. Dan kami katakan, wahai saudara-saudaraku, لا يضر أن الحافظ فقير. Tidak akan membahayakan meskipun seorang penghafal Al-Quran itu miskin. لأنك تحفظ القرآن ليس من أجل الدنيا. Karena engkau sejatinya menghafal Al-Quran tujuannya bukan untuk dunia. أنت تحفظ القرآن من أجل الآخرة. Engkau menghafal Al-Quran itu untuk akhirat. الأجر من أين؟ عند الله. Maka pahalanya dari mana? Dari Allah. النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول؟
Nabi SAW apa yang beliau katakan? من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Siapa orang yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan, maka Allah akan pahamkan di agama. فهو الذي وفقك إلى حفظ كتابه. Maka dialah Allah yang memberikan taufik kepadamu untuk menghafal kitabnya. وهو الذي يسر لك ذلك. Dan Allah lah yang memberikan kemudahan. وأعانك على ذلك. Dan Allah yang menolong untuk itu. وماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم؟ Dan apa yang Nabi SAW katakan? إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. Sesungguhnya Allah memberikan dunia kepada siapa yang dia cintai dan kepada siapa yang dia tidak cintai. ولا يعطي الدين إلا من يحب سبحانه وتعالى. Dan Allah tidaklah memberikan agama kecuali kepada yang dia cintai saja. فإذا تمسكت بالقرآن والسنة Apabila engkau betul-betul berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, فاعلم أن الله يحبك سبحانه وتعالى. maka ketahuilah bahwasanya Allah mencintai dirimu. هو الذي وفقك إلى ذلك. Dan dialah Allah yang memberikan taufik kepadamu terhadap hal tersebut. فنقول أيها الإخوة Maka kami akan katakan, wahai saudara-saudara, الرسول كان فقيرا Nabi SAW dahulu fakir, وكثير من الصحابة كانوا فقراء dan kebanyakan dari para sahabat itu fakir, وكثير من العلماء كانوا فقراء dan di antara kebanyakan para ulama itu juga orang-orang fakir. وعدد من العلماء لم يحج إلى بيت الله جل وعلا بسبب الفقر. Dan sebagian dari para ulama itu bahkan pernah tidak berhaji disebabkan kefakiran. وما ضرهم ذلك Dan itu tidak membahayakan mereka sama sekali. لأن الثواب عند الله سبحانه Karena وتعالى. ganjarannya itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. سأذكر لكم قصة عجيبة. Maka aku akan sebutkan kepada kalian sebuah kisah yang luar biasa. جاء رجل يهودي إلى عبد الله بن المبارك رضي الله عنه وارضاه. Datang seorang Yahudi kepada Abdullah bin Mubarak. وكان ابن المبارك عالم غني. Dan adalah waktu itu Abdullah bin Mubarak seorang alim dan seorang yang sangat kaya. فقال اليهودي Maka berkatalah seorang Yahudi, يا عبد الله wahai Abdullah, في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم di dalam sebuah hadis Rasulullah SAW, الدنيا سجن المؤمن. dunia itu penjara bagi orang-orang beriman dan surga bagi orang-orang. فيقول أنت غني وأنا فقير فأي جنة أنا فيها؟ طيب هو اليهودي يقول لابن المبارك Yahud berkata, orang Yahud berkata kepada Ibnu Mubarak في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم di dalam sebuah hadis dari Nabi SAW, الدنيا سجن المؤمن dunia itu penjaranya bagi orang yang beriman, وجنة الكافر. akan tapi jannah surga bagi orang kafir. جنة الكافر نعم. Jannatul kafir. وأنا يهودي فقير Sedangkan aku orang Yahudi fakir, وأنت مؤمن غني sedangkan engkau wahai Abdullah bin Mubarak mukmin kaya. فأين الجنة لي؟ أين الجنة لي؟ لست في جنة. Maka mana surga bagi diriku? Kata orang Yahudi. فقال ابن المبارك رضي الله عنه وأرضاه Maka Ibnu Mubarak mengatakan radhiyallahu, الدنيا سجن المؤمن dunia itu penjara bagi orang yang beriman مقارنة بالجنة جعلنا الله وإياكم من أهل الجنة. apabila dibandingkan dengan surga. مثال واحد الخمر في الدنيا مباح للمؤمن؟ Misalnya contohnya khamar di dunia itu لا. mubah, apakah boleh bagi seorang yang beriman? Jawabannya tidak. إذن هو سجن حرام لا يجوز له. Maka ini adalah penjara, ini haram, tidak boleh. وفي الآخرة Akan tapi di akhirat, يشرب المؤمن الخمر ولا ما يشرب؟ apakah kaum beriman akan meminum khamar? يشرب الخمر. Mereka akan meminum khamar. إذن المؤمن في الدنيا بين الحلال والحرام. Maka seorang beriman itu di dunia di antara halal dan haram. ثم قال لليهودي Kemudian berkata orang Yahudi tersebut, أنت في الدنيا في engkau di جنة dunia, في الجنة. engkau di dunia itu seperti di surga. لماذا؟ Kenapa? لأنك إذا مت كافرا ترجمة إذا مت كافرا إذا مات كافرا Karena engkau apabila engkau mati dalam keadaan kafir, فستدخل إلى أين؟ maka engkau akan masuk kemana? إلى أين سيذهب الكافر؟ Kemana seorang kafir itu apabila dia mati dia akan pergi? إلى أين؟ الدنيا أهون ولا النار أهون على الكافر؟ Maka yang mana yang lebih mending, dunia atau akhirat atau neraka bagi orang kafir? الدنيا. Maka dunia yang lebih mending. صح ولا لا؟ إذن الدنيا بالنسبة للكافر جنة. Maka dunia apabila dibandingkan bagi orang kafir, dibandingkan neraka, maka itu surganya. لأنه لا عذاب عليه في الدنيا الآن. أما في الآخرة فالنار نسأل الله السلامة والعافية. Adapun orang kafir di akhirat itu adalah neraka bagi dirinya.
أنا أريد فقط أن أبين أيها الإخوة أن الفقر ليس عيبا. Maka aku ingin menjelaskan, wahai saudaraku, bahwasanya kefakiran itu bukanlah aib. ولا يمنع الإنسان من طلب العلم والفقه في دين الله جل وعلا. Maka kemiskinan, kefakiran itu tidaklah mencegah seseorang dari menuntut agama dan memahami. طولنا عليك بالترجمة ما أدري سامحنا. وفقنا الله وإياكم. نسأل الله جل وعلا أن يغفر لنا ولكم أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم أصلح لنا أزواجنا وذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم اجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة. هذا والله أعلم. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.